Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali hari ini dalam channel Herba Alam bersama dengan Pak Man. Dan salam sejahtera, salam sahabat, salam kasih sayang, dan salam damai daripada saya kepada anda semua yang sekarang sama ada yang berada dalam keadaan sehat, yang berada dalam keadaan situasi ditimpa musibah dan bencana, penyakit dan sebagainya. Bertenanglah dalam menghadapi segala situasi anugerah Allah Subhanahu wa taala dan bersyukurlah sentiasa kepadanya. Mudah-mudahan saya doakan anda semua beroleh rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, sentiasa dalam lindungan kasih sayangnya, sihat dan dimurahkan rezeki. Amin amin ya rabbal alamin. Hari ini saya ingin memberikan sedikit tip berkaitan dengan bawang putih, di mana bawang putih ini mudah sekali kita akan temui dia di dapur kita. Dan ketahuilah bahawa sesungguhnya bawang putih ini mempunyai khasiat yang paling besar sekali, yang besar untuk menjaga kesihatan kita, terutama sekali dalam usaha untuk membuang angin di dalam tubuh badan kita, untuk menjadi penawar kepada batuk, sesama, sakit tekak, ataupun pada ketika ini musim COVID-19, mungkin dia boleh jadikan satu sandaran untuk menguatkan imun tubuh badan kita daripada diserang oleh virus-virus, sama ada COVID-19 ataupun lain-lain virus yang boleh mencabar kesihatan manusia. Jadi caranya amat mudah dan saya berdoa mudah-mudahan ini boleh dimanfaatkan oleh anda semua di rumah dan disimpan dan boleh digunakan untuk seluruh anggota keluarga. Anda boleh rendamkan bawang putih seperti ini di dalam satu bekas, dicampur dengan madu dan biarkanlah ia dalam beberapa hari, dan kemudian ia boleh diminum satu sudu, lebih kurang satu sudu teh, sama ada di waktu pagi ataupun di waktu malam. Dan jika sekiranya anda ingin lebih enak, dia boleh dicampurkan dengan perahan lemon ini, perahan lemon, ataupun boleh juga dicampurkan dengan air serai ataupun air halia untuk menambahkan lagi ingredient ataupun power madu yang telah dicampur dengan herba-herba alam itu. Seperti mana yang telah diketahui dan dapat dikenal pasti, ianya boleh menjadi penawar kepada jika sekiranya ada di antara keluarga anda yang menghadapi batuk, sesama ataupun sakit tekak ataupun angin di dalam tubuh badan. Bersegeralah minum dia satu sudu malam ataupun pagi, dan insya-Allah dengan izin Allah, dengan kekuasaan dan kebesarannya, ianya boleh menjadi penawar kepada penyakit yang dimaksudkan tersebut. Di samping itu, dia juga boleh menambahkan tenaga dan memberikan stamina kepada tubuh badan jika sekiranya dia dijadikan amalan berterusan dengan rutin setiap hari ataupun seminggu 2-3 kali untuk anda meminum madu bawang putih ini. InsyaAllah jika sekiranya diizin Allah, tubuh badan anda akan menjadi sihat, menjadi segar dan terhindar daripada segala virus-virus, dan tenaga anda mungkin boleh bertambah. Jadi setakat ini dulu yang saya boleh paparkan pada video kali ini, iaitu berkaitan dengan bawang putih dan kegunaan serta khasiatnya dan bagaimana cara untuk mengolahnya yang begitu mudah sekali untuk disimpan di rumah untuk digunakan seisi keluarga. Jadi saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya rabbal alamin.